بسم الله الذي لا يضر مع اسمه شيء في الأرض ولا في السماء السميع العليم. اللهم رب يسر وتعسر إنك على كل شيء. لا حول ولا قوة إلا بالله العلي العظيم. سبحان الذي لا يضر مع اسمه شيء في الأرض ولا في السماء السميع العليم. سبحان الذي لا يضر مع اسمه شيء في الأرض ولا في السماء السميع العليم. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستهديه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له. أشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له وأشهد أن محمدا عبده ورسوله صلاة وسلاما على حبيبنا المصطفى صلى الله عليه وسلم وعلى آله من اهتدى. ربنا افتح بيننا وبين قومنا بالحق وأنت خير الفاتحين. اللهم أحسن عاقبتنا في الأمور كلها وأجرنا من خزي الدنيا وعذاب الآخرة. اللهم زدنا ولا تنقصنا وأكرمنا ولا تهنا وأعطنا ولا تحرمنا وآثرنا ولا تؤثر علينا وارضنا وارض عنا. اللهم ألف بين قلوبنا وأصلح ذات بيننا واهدنا سبل السلام. اللهم أعنا على ذكرك وشكرك وحسن عبادتك. اللهم رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقه قولي يا رب العالمين. أما بعد، أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. لقد خلقنا الإنسان في أحسن تقويم ثم رددناه أسفل سافلين إلا الذين آمنوا وعملوا الصالحات فلهم أجر غير ممنون. Yang bermaksud, demi sesungguhnya kami telah menciptakan manusia dalam bentuk yang sebaik-baiknya, kemudian kami kembalikan dia ke tempat yang serendah-rendahnya, kecuali orang-orang yang beriman dan orang-orang yang mengerjakan amal salah, maka mereka akan mendapat pahala yang tidak putus-putus. Sadaqallahul Azim. Surah At-Tin ayat 4, 5 dan 6. Berbagai dihormati Datuk Pengerusi dan kuasa pengurusan Masjid Bangsa dan seluruh dan kuasa pengurusan masjid, Al-Fadhil Tuan Imam yang bertugas pada pagi ini, berbahagia Al-Fadhil Tuan Bilal yang bertugas, dan yang dikasihi dan dihormati seluruh kehadiran para jamaah subuh, tuan-tuan dan puan-puan
hadirin hadirat, tetamu-tetamu yang diberkati Allah sekalian. Alhamdulillah, di kesempatan yang berkat di awal pagi yang penuh ketenangan ini, marilah sama-sama kita mengucapkan syukur kepada Allah Subhanahu wa taala dan kita terjemahkan kesyukuran dengan penuh keinsafan terhadapnya, Tuhan yang maha besar, maha agung, maha berkuasa, Tuhan yang mengurus tadbir alam cakrawala dan seluruhnya, Tuhan yang maha agung dalam segala perkara, mengatur alam dan seluruhnya. Alhamdulillah, bukan kecil maknanya pertemuan yang seberkat pada pagi ini 10 Safar. Mudah-mudahan detik-detik waktu yang kita berada sekarang ini akan dimasukkan oleh Allah dalam kelompok amal salah kita yang akan terus menghidupkan dan mewarnai kehidupan di akhirat kita nanti. Itulah di antara hasrat kita dan keinginan kita, kemahuan kita. Dan dalam sepanjang hidup ini, tuan-tuan sekalian, sekalipun kita mungkin hadapi banyak isu, banyak dogaan, banyak ujian, lupa, lalai, leka dan seumpamanya, tetapi hakikatnya, kata Al-Imam Al-Ghazali rahmatullah, itu semua tidak akan melemahkan diri orang-orang yang ingin kembali kepada Allah Subhanahu wa taala. Dalam kesempitan ada keluasan, dalam kepayahan ada ketenangan kesenangannya. Dalam dosa kita lakukan sekalipun ada ruang untuk kita kembali bertaubat kepada Allah dengan penuh keinsafan. Apa yang berlaku dalam hidup ini, kata Imam Al-Ghazali, tidak akan pernah mematikan sebuah perjalanan, sekalipun di sana ada halangan, cobaan, dogaan yang berat. Kerana itulah Allah berfirman dalam Al-Quranul Karim, menawarkan kepada kita satu jalan untuk kita terakai bersama-sama sepanjang masa tanpa cuai. Disebutkan dalam satu ayat Al-Quranul Karim dalam surah An-Nahl 97, man amila salihan min dhakarin aw untha wa huwa mu'minun falanuhyiyannahu hayatan tayyibatan wa lanajziyannahum ajrahum bi ahsani ma kanu ya'malun. An-Nahl 97, yang bermaksud sesiapa sahaja yang melakukan amal salah, laki atau perempuan, dalam keadaan benar-benar beriman pada Allah, saat dia cuai, tersilap langkah dan jalan hidupnya, tapi dia kembali semula dengan buat amal salah dan meyakinkan dirinya betapa Allah itu maha berkuasa, maha penampun, penyayang. Kata Allah Azza wa Jalla, jangan bimbang, falanuhyiyannahu hayatan tayyibatan, kami akan berikan kepadanya kehidupan yang baik, yang sempurna, yang mulia, sekalipun masa yang lalu dihadapi suatu kehidupan yang begitu jauh daripada agama dan seumpamanya. Kami berganti balik kehidupan yang baik, kata Allah. Kerana apa? Wala najziyannahum, kerana kami mampu memberi balasan kepada mereka di atas apa kebaikan mereka lakukan. Kan Allah Subhanahu wa taala sifatnya maha penyayang, maha pengasih kepada hamba-hambanya. Ayat ini kalau ditafsirkan dengan detail ada maksud tersirat. Di antaranya pandangan marid daripada Al-Imam Al-Qurtubi dalam tafsirnya menyatakan jelas sekali dalam ayat An-Nahl 97 ini Allah menawar kepada hambanya jalan pulang kepadanya kembali walaupun telah hidup dalam keadaan jauh daripada kebenaran ataupun kebaikan, sekalipun
ditenggelam dalam lautan dosa dan maksiat, Allah masih menawarkan jalan pulang kepadanya. Untuk apa? Lil audati ila rabbih ta'ala, untuk dia balik semula kepada Tuhannya yang maha berkuasa. Itu pandangan Al-Imam Al-Qurtubi. Disebutkan sama Al-Imam At-Tabari dalam tafsirnya, ayat ini juga menerangkan bagaimana Allah tidak akan tutup pintu rahmat kepada hambanya. Sekalipun hambanya membuat kesilapan yang banyak, Allah masih menanti hamba untuk pulang kepadanya. Tidak pernah Allah tutup pintu rahmat kepada hambanya. Ini menunjukkan kata Imam Tabari sifat rahmat Allah yang maha luas sesuai dengan ayat yang lain, wa rahmati wasi'at kulla syai'in, rahmat aku luas dalam semua perkara, semua keadaan. Jadi inilah di antara perkara-perkara yang kita kena ambil cakna dalam perjuangan kehidupan seharian kita. Saya sebut hal ini bukan apa tuan-tuan, sebab kita insaf, kita sedar, dan kita sebagai manusia banyak kelompongan dalam hidup ini, banyak kelemahan dalam hidup ini, banyak kekurangan dalam hidup, begitu sekali. Tak ada orang boleh dabit dada sekalipun dia seorang guru agama, ustaz, penceramah, tuan imam, tuan guru sekalipun. Tak ada orang boleh dabit dada mengatakan saya telah sempurna, iman, akidah, amal, tidak sama sekali. Namanya manusia, kata Al-Imam Al-Ghazali rahmatullah, ada kekurangan. Hingga beliau menyatakan, aku sendiri, sekalipun aku u'allimukum ilman, aku ajarkan ilmu yang banyak, tapi aku masih jahil dalam banyak perkara. Aku faham satu ilmu, aku gagal faham 10 yang lain. Aku faham 10 ilmu, aku gagal faham 20 yang lain. Itu pandangan Imam Al-Ghazali rahmatullah. U'allimukum ilman walakin jahilun. Aku ajar kamu ilmu banyak tapi aku tak jahil. Yang ikut ini tuan-tuan, saya sebut ini untuk menyatakan kadang-kadang bila saya bercakap dalam kesempatan ceramah semacam ini dengan 1 jam bicara, tafsir, baca-baca, bimbang dalam hati kecil saya mengatakan cerdik, banyak ilmu dan seumpamanya. Wallahu alam. Allah SWT, Tuhan tempat kita berteduh, bermohon, merintih, minta dan segala-galanya. Moga-moga Allah SWT pelihara kita daripada sifat-sifat ujub, riak, sombong, angkuh. Sebaliknya, setiap beri kita peluang untuk kembali kepadanya. Dalam kelemahan cari kekuatan, dalam kesempitan cari keluasan. Amin Rabbal Alamin. Tuan-tuan, puan-puan, di pagi ini saya telah muqaddimah kejap tadi satu ayat, yaitu dari surah At-Tin ayat 3, ayat 4, 5 dan 6. Surah At-Tin yang ada sebanyak 8 ayat, setelah mengambil ayat 4, 5 dan 6 untuk sama-sama kita tadabburkan makna dan pengertiannya, untuk menambahkan kefahaman dalam kita beragama, beriman, beramal ini, di mana ayatnya berbunyi, a'udzu billahi minasyaitonir rajim, laqad khalaqnal insana fi ahsani taqwim thumma radadnahu asfala safilin illa alladhina amanu wa 'amilus salihati falahum ajrun ghairu mamnun. Jelas makna telah kita sebutkan tadi. Begitu sekali Allah Subhanahu wa taala menyatakan tentang bagaimana ciptaannya kepada kita ini adalah ciptaan yang sebaik-baik ciptaan, sempurna ciptaannya. Kemudian Allah sebut bila sampai ketikanya nanti, Allah akan lontarkan hambanya ke dalam neraka yang paling terkebawah dengan siksaan pedih. Kecuali, kata Allah, ada orang selamat, orang-orang yang berilmu, yang beriman dan buat amal salah, mereka mendapat kedudukan yang tinggi, pahala yang tidak putus bahkan berterusan. Itu maksud ayat secara literalnya daripada bacaan 3 ayat itu. Tuan-tuan, puan-puan semua, saya sengaja pilih ayat ini pada pagi ini, dampak ringkas terpadat maksud yang tersirat sebenarnya. Yang pertama sekali, saya pilih ayat ini bukan apa, bila renung, bila semak, bila lihat, bila caknakan ayat ini, kita dapati banyak benda
di sebalik peringatan Allah kepada kita. Antara yang pertama sekali ialah bila Allah sebut laqad khalaqnal insana fi ahsani taqwim, demi sesungguhnya kami telah ciptakan manusia itu sebaik-baik penciptaan dan kejadian. Tuan-tuan sekalian, ayat ini ada serampang banyak mata. Bukan 2 mata, bukan 3 mata sahaja, tapi banyak mata. Antara perkara yang ditegas dalam ayat ini ialah, yang pertama sekalinya ialah Allah Subhanahu wa ta'ala menceritakan kedudukan kita sebagai makhluk yang dicipta. Bila sebut makhluk yang dicipta, maka apa yang berlaku ialah kelemahan, kekurangan, kedhaifan. Perkataan khalaqna bahasa Arab daripada khalaqa, yakhluqu khalqan. Kalau tengok dalam fakta ataupun dalam arti bahasa itu dah cukup memadai memahamkan kita, kerana Allah guna laqad khalaqna, kami yang ciptakan. Khalaqa yakhluqu khalqan, kejadian yang dicipta. Maka yang pertama sekali jelas menunjukkan bahawa dalam apa situasi pun kita hidup di alam bumi ini, kita adalah yang dicipta. Bila dicipta, lemah. Bila kita dicipta, kita kurang banyak perkara. Satu yang dicipta itu tabiat dia. Meja yang dicipta oleh pencipta lemah. Macam mana gah meja sekalipun boleh dimusnah dalam masa tak ada 2 minit pun. Gergajikan saja, musnahlah dia. Hancurkan dalam 1 minit boleh hancur meja ini. Sebab dicipta. Walaupun daripada kayu jati yang mahal harganya, daripada kayu merbau yang mahal harganya, dari kayu yang begitu sekali kuat macam mana, boleh hancur dan musnah dalam masa 1-2 minit boleh lebur. Sebab sifat meja ini dicipta, dia tak ada kegagahan dan tak ada kekuatan. Itulah sifatnya, kata para ulama tafsir dalam tafsir ayat ini. Bila sebut laqad khalaqna, kami ciptakan manusia, dia ada prospek akidah di situ. Itu yang saya nak kaitkan sangat ini. Ayat ini, saya kira ayat ini telah pun dibaca oleh kita dah berapa lama. Baca dan ingat pun, saya tak fikir kalangan tuan-tuan pada pagi ini yang tak hafal surah At-Tin ini, yang 8 ayat itu. Saya tak fikir tak hafal. Kita hafal dah lama, baca dah lama. Tetapi apakah maksud di sebalik ayat yang begitu indah ini? Maka ada unsur yang pertama ialah unsur aqidah, iaitu unsur tauhid kepada Allah Subhanahu wa ta'ala. Mengambil bicara yang dibawakan Al-Imam An-Nawawi rahmatullah dalam hal ayat ini secara tuntasnya, kata An-Nawawi rahmatullah, bila Allah sebut laqad khalaqna, demi sesungguhnya kami telah ciptakan manusia, menunjukkan pencipta lebih berkuasa, lebih agung, lebih mulia, lebih hebat, lebih kekal dan segala-galanya. Dan yang dicipta lemah, terhina, kurang dan sebagainya. Jadi kata Imam Nawawi rahmatullah, ini adalah satu tanda aras penting kepada kita untuk meletakkan satu nilai keimanan yang kukuh di hati masing-masing, bahawa aku ini ada pencipta yang ciptakan aku, Allah Subhanahu wa ta'ala. Setelah langsung kata para ulama tafsir yang lain, dengan itu kita akan jauh dari sifat sombong, belagak, sombong diri, angkuh, takabur dan seumpamanya. Memang kalau tengok ayat ini secara mudahnya tak ada apa, tetapi inilah di antara peringatan penting pada Allah kepada kita tentang kita dan dia ini. Dalam tema utama ialah Tuhan yang berkuasa dan kamu hamba yang lemah. Tuan-tuan sekalian, kenapa saya cuba kaitkan ayat ini dalam suasana pagi berkat ini?
Saya nampak satu perkara dalam hidup. Saya duk kaji, semak, duk baca selama ini, bahkan masih ingatan saya sampai pagi ini. Sebenarnya kalau kita faham yang kita ni makhluk yang dicipta, lemah dan kerdil hinanya kita akan jadi hamba Allah yang setia patuh kepada Allah, tunduk kepada Allah, dan taat kepada Allah Rabbul Jalil. Dalam bahasa mudahnya, kita sentiasa meletakkan keagungan Tuhan mengatas segala-galanya dalam dua perkara. Yang pertama, ittiba'ul awamir. Yang keduanya, ijtinabun nawahi. Yang pertama dalam urusan menunaikan perintah Allah, yang keduanya ialah menjauhi larangan Allah Subhanahu wa taala. Sebab dalam hubungan iman dengan Tuhan ini, itulah trust utama kita. Seorang manusia yang kenal Allah sebagai Tuhan penciptanya, maka pasti bila Allah perintah, dia tunaikan. Allah larang, dia jauhi, dia tinggalkan. Mana mungkin seorang manusia yang sebut Allah Tuhannya, penciptanya, dia pula diciptakan, tiba-tiba diangkuh dengan Tuhan. Allah larang, dia buat. Allah suruh, dia tinggalkan. Itu tak kena dalam konteks akidah, ketundukan, kepatuhan kepada Allah Subhanahu wa taala. Batulah ayat ini benar-benar memberikan kita keinsafan untuk kita mengatur hidup ini secara penuh tuntasnya dalam konteks akidah tadi. Kita kenal Allah dalam suruhannya, larangannya. Itu satu perkara. Yang keduanya ialah dalam ayat yang sama, ia isu akidah. Dia pertama isu akidah. Yang keduanya di sini menunjukkan kuasa mutlak Allah Subhanahu wa taala. Kuasa mutlak Allah. Mutlak yang muqayyad, al-mutlaqul muqayyad dalam bahasa ayat Arabnya, mutlak yang diikat terikat. Apa maksudnya? Yaitu Allah Subhanahu wa taala berkuasa penuh terhadap hambanya dalam semua urusan kehidupan. Baik apapun yang ada dalam hidup ini, Allah berkuasa penuh. Itu sebabnya kata Al-Imam An-Nawawi rahmatullahi alaihi, ayat ini jelas menunjukkan manusia tidak ada apa-apa kekuatan dalam hidup ini. Sekalipun dia ada kekuatan dalam berfikir, merancang, bertindak, dia ada kekuatan. Otak Allah beri boleh berfikir, tenaga ada boleh buat kerja. Tetapi hakikat mutlaknya ialah, kata Nawawi rahmatullah, tidak ada sebarang kekuatan. Batulah manusia tidak boleh melepasi batas-batas agama dalam tiga perkara, dalam tiga keadaan. Ini kata Al-Imam Nawawi rahmatullah. Ini antara bahagian tafsiran, bukan dalam kitab tafsir tapi dalam tafsiran yang lain. Bahawa kita manusia tidak melepasi tiga perkara. Gagah macam mana pun kita, cerdik macam mana pun kita, bijak macam pun kita, memang kita ada kekuatan. Dah akal Allah beri cerdik, cerdiklah kita. Tak bodoh selama-lamanya. Bahkan kita ni ada orang cerdik yang bijak dalam soal merancang, strategis, dalam berfikir macam-macam, bagus. Kita kekuatan, tapi kita boleh melepasi tiga benda yang dimiliki oleh Allah Subhanahu wa taala. Yang pertama, bagaimanapun gagahnya kita tak akan tahu, dan lebih daripada itu, kita akan tahu dari sudut kita dan kematian. Kita tak akan tahu bila akan mati. Dan dalam hal kata para ulama, bukan saja mati, bahkan ma qablal mauti, belum kematian. Ada lagi benda belum kematian. Apa dia? Mati sedua hal, dalam faktor sakit, sehat dan sumpah. Kita tak tahu. Tengah-tengah kita sehat macam ni, pada pagi ni jam 7 sekarang ni, kurang minit jam 7 kita sehat, bila jam 7:03 kita terlantar, tak bercakap, tak bersuara, tak bergerak, tak apa pun. Contohnya, kita tak tahu detik-detik 1, 2, 3 minit akan datang, usaha setengah jam,
2-3 perkara. Kita tak tahu. Batulah kata para ulama tak boleh 3 perkara. Yang pertama, kita akan tahu tentang soal kematian dan apa yang berlaku sebelum kematian, sakit, demam, macam-macam. Itu satu perkara. Lemah kita. Batulah sekalipun kita rasa kita gagah perkasa dalam urusan hidup, lagi kamu tak tahu bila mati, jangan cakaplah. Tengah-tengah kamu sihat walafiat, tumbang. Tengah-tengah buat bekerja dalam suasana rajin begitu hebat, tak boleh buat apa dah kerjanya. Sebab apa? Kamu tak tahu. Daripada soal kematian dan apa belum kematian berlaku, sakit dan seumpama. Itu kebenaran. Lemah kita. Yang kedua, kita tak akan tahu dan tidak akan diberitahu oleh Allah, maka tak pengetahuan kita bagaimana keadaan kita di alam barzakh, alam kubur nanti. Mana selepas kematian, mati Tuhan, selepas kematian, alam barzakh bagaimana keadaannya, selamatkah tidak kita, sempit ke tidak alam kubur kita tak tahu. Kita tak tahu di mana kita dan keadaan kita dalam barzakh nanti. Itu satu perkara yang kata para ulama, dia kata apa? Lemahnya kita. Lemah. Tak sombonglah. Kita tak tahu bagaimana alam barzakh kita nanti, keadaannya, situasinya, sempit ke, susah, senang ke, luas ke, terbentang macam mana, kita tak tahu. Gambaran di depan kepala kita, tak boleh cerita. Dan yang ketiga, sesuatu yang kita tak akan ketahui lemahnya kita ialah bagaimana situasi alam mahsyar nanti. Alam mahsyar nanti, alam yang pasti kita hadapi, satu alam yang pasti kita akan ketemui. Kita akan berada di situ, di alam mahsyar. Kita takkan tahu. Daripada perjalanan kita melalui alam barzakh, as-sirat, kemudian sampai ke pintu neraka syurga, kita tak tahu. Tuan-tuan sekalian, ini pandangan siapa? Imam Nawawi yang kata. Jadi kalau begitulah sifatnya kita dengan soal kita ketahui, maka lemah tidak kita? Lemah. Kita hanya ada kekuatan yang sekejap sementara saja. Itu pun kekuatan yang Allah beri, bukan kita yang punya. Kecerdikan, kebijaksanaan, kehebatan kita urusan apa saja, itu semua pun pemberian Allah kepada kita, bukan hak milik mutlak kita. Wa ma bikum min ni'matin fa min Allah. An-Nahl 23. Tiap apa kamu ada itu, hei manusia, milik Allah belaka, bukan milik kamu. Surah An-Nahl ayat 53. Baik. Jadi ayat ini betul-betul ayat yang berikan kita keinsafan. Itu satu fakta yang penting. Yang ketiganya ialah bila Allah sebut dalam ayat laqad khalaqnal insana fi ahsani taqwim, kami telah cipta manusia sebaik-baik kejadian penciptaan. Maksudnya secara moralnya tak ada kekurangan dalam hidup ini. Sekalipun kita merasa kekurangan, tak ada kekurangan. Sekalipun kita merasa kurang, aku ni muka tak macam orang lain, aku telinga ni agak besar, tidak macam orang lain, kecil sikit, aku punya hidung ni tak mancung macam orang, hidung aku kemek contohnya, aku punya muka ini tak berapa nak cantik macam orang, agak bulat, tak berapa nak bujur macam orang contohnya, aku ini dalam keadaan wajahnya agak hitam, tak putih macam orang seumpamanya. Itu pandangan zahir kita. Tetapi pada hakikatnya Allah sebut dalam ayat fi ahsani taqwim, sebaik. Sebab dalam agama kita diharamkan untuk cucuk orang, haram dalam Islam. Orang tu rendah, kita kata apa? Pendek. Nampak orang tu tubuh gempal, gemuk, buntal contohnya. Orang tu muka tak berapa nak baik, elok, kita kata apa? Muka bulat macam sekian-sekian, muka lepir macam sekian, rambut tak ada contohnya. Itu bukan akhlak dalam beragama. Menggelarkan orang dengan kata-kata yang menghina tak ada dalam Islam. Tak ada. Sebab itu adalah ketentuan Allah Subhanahu wa ta'ala. Yang kamu itu sekalipun baik, nampak sempurna,
bukan perbuatan kamu sendiri. Allah penciptaan, syukurlah kepada Allah. Apa kalau tidak boleh membalikkan kepada keburukan? Allah boleh balikkan saja. Muka yang cantik, handsome, uji dengan satu benda mungkin terbakar, contoh muka sebelah rosak. Siapa penentu? Allah Azza wa Jalla. Yang cantik, handsome itu Allah boleh tarik dengan nikmat, dengan situasi yang tertentu. Allah Maha Kaya. Sebab itulah kecantikan kita, rupa paras kita, hak orang lain tak boleh kita sentuh. Ini antara perkara agama. Ketika Abu Dzar Al-Ghifar radhiyallahu melihat Bilal bin Rabah radhiyallahu anhu, dalam keadaan Bilal siapa? Ya, Allah ciptakan Bilal, hitam kulitnya, Habasyi orangnya, kerinting rambutnya, dalam keadaan tubuh yang tidak seberapa, kurus, kering, setengah ulama kata kurus, tubuh tak cantik. Dan bila Abu Dzar kata kepada Bilal, ya benar sauda, wahai budak hitam, wahai anak hitam, maknanya menyebut satu kalimah yang jadikan Bilal terasa di hati jantungnya, seolahnya Abu Dzar memperlekehkan Bilal pun ciptaan Allah, ciptaan. Nabi sebut kepada Bilal, wahai Abu Dzar, dengan muka Nabi yang merah, engkau ada unsur jahiliyah, innaka mru'un fika jahiliyatun, engkau ada nilai buruk dalam hidup kamu. Kenapa gelarkan Bilal budak hitam? Apa hak kamu untuk sebut kepada Bilal budak hitam? Contoh, sampai merah muka Nabi SAW. Benar, satu ketika yang lain, ini semua contoh-contoh dalam hadis Nabi. Kita ambil contoh yang paling terbaik lah, mengambil contoh terbaik dalam hidup Nabi, dalam akhlak hidup Nabi, dalam hadis. Hingga satu ketika yang lain, Abdullah bin Mas'ud kaki kanannya kurus, kirinya biasa. Maksudnya yang di kanan, yang kirinya biasalah dari sudut fizikalnya, tapi yang kanan kurus, dia punya kentilnya kurus, dia punya kakinya tak sama dengan yang laki, yang kanan, yang kirinya. Satu hari dia memanjat pokok tamar, dia panjat naik saja, sahabat di bawah ni boleh tengok tu, ketawa terbahak-bahak, ketawa kerana kejadian yang dibatik itu bersatu yang melucukan. Belah kanan kurus, kirinya sempurna. Lalu saat mereka ketawa, Nabi tanya, bima tadhakun, kamu ketawa apa? Kata mereka, Rasulullah tu tengok tu kaki Abdullah tak sama. Nabi kata, demi Allah, kakinya melangkah ke syurga lebih awal pada kamu. Maknanya Nabi mengingatkan sahabat, tak perlu dihina kaki orang yang lemah itu, yang kurus itu, ada kemuliaan. Yang kamu sebenarnya belum tentu ke syurga. Mana Nabi menafikan hak untuk menghina orang. Lepas tu dalam hal ini, tuan-tuan, ini merupakan kenyataan dalam hidup kita. Lepas tu dalam masyarakat kita kadang-kadang ketelanjuran tu berlaku. Tapi dalam zaman kita agaknya dah kurang berlaku, masih ada pun. Tapi satu masa dahululah, di zaman orang tua kita, budaya tu budaya agak menular di masyarakat. Digelarkan orang dengan nama-nama yang teruk sampai ke mati dibawanya. Kalau orang tu pelihara kerbau, akhirnya mat kerbau sampai ke mati. Kalau orang tu perut buncit, mat buntal sampai ke mati. Nama pelik-pelik. Ini haram dalam Islam. Menggelarkan orang dengan suatu panggilan yang tidak menepati kehendak agama, haram dalam Islam. Bukan hak. Tapi dalam dunia moden kita sekarang ni masih ada lagi setengah-setengah tu, mungkin kerana mereka lalai tentang peringatan Allah dalam Al-Quran dan Salam. Sebab kita tidak boleh begitu. Ini ayat Quran semua. Kerana Allah semua kepada kita, Dia yang cipta manusia fi ahsanit taqwim, dalam ciptaan sebaik. Sekalipun orang tu dalam keadaan mata yang buta, telinga yang tuli, sekalipun kepada Dia yang Allah uji, dia kena belajarlah ilmu agama, kena bersabar. Kita melihat orang dalam keadaan macam tu, jangan hina, jangan pandang lekeh. Sebab Allah Maha Kaya, ketentuan Allah mengatasi ma qaddara sya'fa'al. Apalah tentu akan berlaku. Betullah kadang-kadang bila kita tengok dalam unsur kehidupan beragama kita ni, kadang-kadang bila kita mengambil sikap cuba mencerca orang dengan celaan tertentu, jangan kita ingat ia tak berlaku kaum kita. Ada satu kes, ini kes ini tidaklah
kes yang saya anggap viral untuk orang, tapi kepada saya lah, ada orang pernah adu kepada saya. Ini cerita lama, saya pun tak pernah sebut dalam ceramah sebab kita tak perlu sebut, tapi tak apalah, kita sebut secara umum ceritanya. Pernah orang adu kepada saya dengan air mata jugalah. Kebetulan hari itu saya bercakap tentang ayat ni lah. Laqad khalaqnal insana, bercakap tentang Allah penciptaan cantik sepenuh, walaupun dia OKU, macam-macam. Allah punya kerja, bukan kerja manusia. Seorang jumpa saya lepas kuliah duha satu hari, saya ingat lagi, ini dalam tempoh tahun lepas ni. Tapi cerita dan cerita saya ni sekadar cerita dia dengan saya, tapi hari ini saya nak sebut cara umum ceritanya. Aduannya apa? Dia kata, saya pernah dalam hidup saya pernah duk kata kepada orang, kan anak orang itu dalam keadaan OKU macam-macam lah. Anaknya apa yang yalah, tak apa sebutlah, anak yang bermasalah dari sudut rupa fizikal. Saya pernah cerca, Allah takdirkan saya adalah anaknya tak dapat dalam tempoh yang cepat, berkahwin dah dekat 6, 7, 8 tahun. Tiba-tiba Allah berikan saya rezeki isteri mengandung, tapi Allah beri saya hukuman yang agak besar. Ini cerita betul tuan-tuan. Saya dengar tu, sebab tu saya tafsir ini, tapi tak apalah. Itu saya telah selesaikan dengan orang berkata bagi nasihat. Allah tulis saya 7 tahun tak dapat anak. Tiba isteri mengandung, kemudiannya bila mengandung nampak settle, elok, cantik sangat. Bila anak keluar, anaknya ada kekurangan, kecacatan fizikal. Saya bila dengar berita doktor bagi tahu sekian, anak tuan sekian, dalam masa mengandung tak ada masalah. Tapi saya ingat balik, saya pernah cela ataupun sebut keburukan jiran saya ada anak begian-begian. 6 tahun kemudian Allah beri rezeki isteri mengandung, Allah hukum saya dengan perkara saya tidak jangka. Tuan-tuan, saya dalam isu ini sebab kepada orang bertanya dengan penuh keinsafan, dia pun dia fahamlah kesilapan, tapi nak cerita, Allah boleh beri balasan kepada seorang hamba yang lain atas sebab tertentu. Ma qaddara syafa'an, Allah tentu benda boleh berlaku. Sebab kita jangan cepat hukum orang kata-kata. Boleh jadi Allah tak uji kita, Allah uji kepada keluarga kita nanti. Mungkin anak kita 10 orang, 6 orang semua baik dan elok sifatnya. Cucu kita nanti boleh Allah hukum kita dengan cara cucu kita something macam yang kita pernah tengok orang. Ini semua benar-benar kita kena ingat. Sebab itulah dalam hal ini, bila Islam atur kehidupan kita betul, ini cara Islam atur supaya kita hidup suasana, jangan kita berprasangka buruk dengan orang. Tiap ciptaan itu adalah baik dan sempurna, fi ahsani taqwim, dalam keadaan sempurna. Itu satu perkara. Itu yang ketiga. Yang keempat, dalam ayat ini juga ulama sebut fi ahsani taqwim. Tuan-tuan, ada kalau ulama tafsir termasuklah al-Imam wa Ali As-Sabuni, dia kata apa? Maksudnya ialah ahsanu suratin wa abda'a khalqin. Maksud asal taqwim ni ialah Allah jadikan ciptaannya ciptaan yang lengkap selengkap-lengkapnya dan semua panca indera. Betullah tugas mata melihat, tugas telinga mendengar, tugas mulut berbicara, tugas kaki melangkah. Semua ada fungsi. Tugas otak berfikir dan merancang. Kata Syekh Ali As-Sabuni, bila Allah sebut fi ahsani taqwim, sebab ciptaan maknanya kalau ada orang, ini falsafah yang penting. Ini tafsiran beliau. Saya berarti tafsiran cukup jauh dia bawa kepada kita. Lepas tu kata beliau, dengan mata yang Allah beri untuk melihat, kaki melangkah, tangan memegang menjamah, mulut bercakap bersuara, semua itu ada faktornya. Allah jadi begitu, maka orang yang melakukan sesuatu dalam keadaan tidak menuruti perintah Allah Azza wa Jalla, dia telah melanggari cipta Allah yang sebaiknya. Apa maksudnya? Contoh, mulut ada, dia berbohong. Telinga ada, dengan benda tak elok. Mulut bercakap benda yang keji. Kaki melangkah tempat tidak elok.
Kata As-Sabuni, ini adalah satu tanda orang itu telah melanggari ciptaan Allah yang sebenarnya. Sebab secara normalnya Allah jadikan itu untuk kebaikan, baik tangan, kaki, mulut, untuk kebaikan. Tapi bila manusia buat kejahatan sebalik itu telah melanggar takwim. Dia telah meletakkan kejadian yang tidak sebaiknya. Faham tuan-tuan ya? Itu kata As-Sabuni. Ini satu pandangan menarik. Kita dalam hidup ini, kita kena bimbang. Apa kita kena bimbang? Bimbang kalau salah guna pakai nikmat yang Allah beri pada kejadian ini. Tangan inilah yang mungkin buat kejahatan-kejahatan. Kena bimbang. Sebab apa kena bimbang? Sebabnya di hari akhirat nanti, inilah kenyataannya. Hari akhirat nanti yang bercakap untuk menentu kita baik dan buruk ialah anggota badan kita sendiri. Kalau tangan dakwah kita daripada mahsyar nanti, inilah tangan yang pernah buat keburukan, kejahatan, maksiat. Nak salahkan siapa? Allah yang salah ke? Tuhan jadikan tangan itu tangan ibu? Tidak. Allah kan tangan itu untuk kebaikan, tapi kamu salah guna pakai. Jadi bila sampai pada mahsyar nanti, tangan dakwah kita, mulut dakwah kita bercakap dusta, bohong, nista, macam-macam. Jangan salahkan anggota badan. Sebab semua ini fi ahsani taqwim, semua dah elok kata Allah Azza wa Jalla. Yang tak elokkan kamu salah guna pakai. Ketika tangan dakwah kita nanti, kaki dakwah kita dengan kejahatan, bermaksud kita yang bersalah, kita yang tersilap. Ini faktanya. Kita kena kaitkan. Masuk dalam isu-isu semasa pun. Kata sebagai contoh, ini sebagai contoh lah. Kalau kena kenal, tak kena itu kesilapan saya, kekurangan saya. Undang-undang yang diadakan, undang-undang diadakan untuk apa? Untuk keselamatan, keamanan masyarakat. Jalan raya, pengguna jalan raya ke? Untuk keselamatan pengguna jalan raya, kita termasuk pengguna yang lain. Dan bila buat kesalahan, ada hukuman nanti, denda sekian-sekian. Nak salahkan siapa? Undang tak salah, kita bersalah. Sebab apa? Tak ikut undang-undang. Kelajuan melampau, kawasan 110, kita buat 180. Langgar orang, divider, akhirnya mengganggu kita orang lain, sampai menimbul, sampai kematian, sampai ramai mati kerana kita. Asalnya kita yang bersalah, bukan undang. Undang-undang diletak pada waktu untuk orang selamat pada kebalangan seumpamanya. Ketika itu yang salah kita. Samalah dengan ayat tadi. Allah sebut, laqad khalaqnal insana fi ahsani taqwim. Kami ciptakan sebaik penciptaan, dengan tangan, kaki, tugas berfungsi dengan baik. Tiba-tiba kamu melakukan keburukan, maka siapa yang salah? Betul dalam hubungan kata Al-Imam As-Sabuni, dia kata apa? Manusia yang bertindak melampaui batas hukum agama, maka itulah hakikatnya dia akan menerima siksaan yang pedih daripada masyarakat. Apa? Salah guna nikmat Allah Subhanahu wa taala. Itu satu perkara. Yang kedua tuan, tentang ayat ini juga ialah daripada ayat tadi, dalam hubungan tadi, kata para ulama, bila Allah sebut kejadian yang baik, sempurna, maksudnya apa? Maksud Allah meletakkan kepada kita hambanya satu amanah yang besar. Apa amanahnya? Untuk menjaga nikmat pemberian Allah dengan sebaik-baiknya, guna sebaik-baik nikmat. Betul kata para ulama, datanglah hadis-hadis yang banyak tentang hal ini, termasuklah dalam satu sabdaan Nabi SAW. Hubungannya, ini pandangan yang menarik pada ulama-ulama kita. Datanglah hadis yang banyak tentang hal ini, termasuklah satu hadis yang biasa kita dengar, hadis yang sahih, biasa kita tafsirkan, iaitu hadis tentang apa? Hari kiamat nanti, tak berganjaklah kita di padang mahsyar, mereka ditanya 4 perkara. Tidak berganjak kita di padang mahsyar kecuali hatta yus'ala an arba'in, 4 perkara. Yang pertama tentang usia, tentang amal, tentang umur, harta benda. Semua ini dikait dengan apa?
dengan fizikal kita. Manusia boleh hidup dengan selesa kerana fizikalnya, umurnya boleh sempurna sebab fizikalnya hidup, fizikal sempurna. Manusia mencari harta sebab apa? Kekuatannya ada, boleh fikir, merancang macam-macam. Bila sampai di padang mahsyar, kata Nabi, ditanya. Allah tanya tu ada sebab hak dia. Itu amanah namanya. Jadi kata para ulama, Allah akan persoalkan kembali. Betul lah dalam surah At-Takatsur ayat ke-8. Tuan-tuan semak apa kata Allah Azza wa Jalla. Thumma latus'alunna yawma idzin 'anil na'im. At-Takatsur ayat ke-8 daripada ayat Alhaakumut takatsur hatta zurtumul maqabir kalla sawfa ta'lamuna thumma kalla sawfa ta'lamun kalla law ta'lamuna 'ilmal yaqin la tarawunnal jahim. Ayat terakhir apa dia? Ayat ke-8. Thumma latus'alunna yawma idzin 'anil na'im. Kemudian setiap kamu, tak kira siapa pun kamu, akan dipersoalkan, ditanya, dihitung tentang nikmat yang pernah kamu ada selama ini. Nikmat apa? Nikmat kekuatan fizikal kita, daripada muka, tangan, kaki, semua sekali akan dipersoalkan Allah di padang mahsyar. Jadi ini semua tuan-tuan kenyataan yang kita kena terima hakikat. Sebab tu baca ayat ini dah lama dah kita ni, bila kita baca tafsirannya, Allahu Akbar. Begitu sekali ayat ini menerangkan hakikat kehidupan kita. Baik, di penghujung sikit lagi, secara ringkaslah, Allah sebut kepada kita, sekalipun baik ciptaannya, sempurna semua sekali, cantik dah penciptaannya, dalam keadaan begitu rupa, Allah sebut kepada kita, hakikatnya akan berlaku apa dia? Thumma radadnahu asfala safilin. Kemudian bila sampai ketikanya, kami akan campakkan manusia ke neraka yang paling terkebawah. Ada dua makna situ. Ada ulama yang kata Allah akan campakkan dengan maksud bukan neraka lagi, dengan maksud summa radadnahu ila ardhalil umur wa huwa al-haramu ba'da syabab wa dha'fu ba'da al-quwwati. Sebenarnya kata para ada dua makna. Satu makna Allah campak di padang mahsyar ke dalam neraka paling itu kemuncaklah. Tapi ada satu makna yang lain. Apa dia tuan-tuan? Ini pandangan para ulama daripada Imam Ad-Dhahhak, ulama tafsir. Dia kata apa? Ay radadnahu ila ardhalil umur wa huwa al-haramu ba'da syab. Ba'da syabab. Maksud campak apa dia? Allah uji kita dengan ujian nyanyuk, lupa dan lalai segala-galanya. Tuan-tuan ingat, saya ingat diri saya. Saat Allah berikan kita rezeki fizikal yang baik, elok macam ni, ingatan, akal yang baik, nampak segala-galanya bercakap, nampak segala-galanya. Satu hari Allah kata summa radadnahu asfal, dengan dua makna. Yang pertama neraka lah, saya tak sentuh. Yang pertama ini, yang kedua ini, iaitu Allah ambil kita dari sudut segala-galanya, Allah ganti dengan kelemahan. Apa kelemahannya? Ingatan dah mula hilang, kekuatan dah mula tidak ada. Apa yang berlaku? Allah ganti dengan apa? Dengan nyanyuk yang melampau. Allahu Akbar. Tuan-tuan sekalian, tak kita mati lagi, dah sampai nyanyuk, tak reti dah apa dalam hidup ini, itu ujian besar. Kita seolah-olahnya kembali kepada zaman budak dalam usia 80, perangai macam umur 6 tahun. Usia dah 85, watak macam anak umur 7 tahun. Cakap pun tak berapa nak ingat apa yang dicakap, berak dah merata. Contohnya lah. Ini maksud ayat Al-Quran. Allah boleh ambil kita dalam keadaan begitu rupa, dah cantik, lengkap begitu, Allah ganti dengan kelemahan. Kelemahan paling muncul apa? Al-haram, tua, nyanyuk pula sekali. Tuan-tuan sekalian, batulah kita dalam hidup ini, antara doa kita ialah minta jangan Allah nyanyukkan kita. Allahumma inni a'udzubika minal ajzi wal kasali. Minta Allah jawab pada lemah, malas, termasuklah al-harami, daripada penyakit nyanyuk.
Kita minta kepada Allah Azza wa Jalla. Kerana bila Allah uji kita dengan penyakit macam tu, kita kehilangan segala-galanya, hilang segala-galanya. Orang tak peduli, orang tak kisah, orang tak suka kadang-kadang. Yang paling kita bimbang, yang kita paling takut ialah sampai tahap orang tak peduli kepada kita. Anak-anak menyampah dengan ayahnya, anak-anak tak suka dengan mak ibunya, mak ayahnya. Sampai tahap tu anak-anak rasa macam tak perlu nak terapati lagi dah orang tua ni, sebab menyusahkan banyak perkara dengan kotornya, dengan lupa lalainya. Tuan-tuan, tahap tu kita paling takut. Tak kira siapalah, saya termasuk bercakap pada pagi ini. Sampai tahap orang dah tak suka dengan kita, dah benci. Banyak benda yang jadikan orang tak suka lah dengan kita punya perangai, sikap, watak, ingatan yang tak berapa. Contohnya, tengoklah tuan-tuan, ini paling takut. Kita tak payahlah kata dalam hidup ini, tak, anak saya boleh jaga saya sekalipun. No tuan-tuan, ini cabaran besar kepada anak-anak kita tu hari akan datang. Jaga orang tua dah nyanyuk belas tahun, contoh puluhan tahun pula, banyak tahun. Oh tuan-tuan, patulah dalam ini kita minta pada satu perkara. Ya Allah, aku minta engkau jangan nyanyukkan aku sampai tak aku ni kehilangan sekali. Ada doa demikian. Tuan-tuan sekalian, ini maksud thumma radadnahu asfal safi. Dua makna. Pertama, Allah humbar ke neraka sebab dosa yang banyak. Tapi makna kedua ini, Allah ambil kita dari sudut kekuatan, Allah ganti dengan kelemahan demi kelemahan, menjadi orang tua yang nyanyuk, kemudian kita hilang segala-galanya. Ini semua ujian Allah kepada kita. Moga-moga kesempatan pada pagi ini memberikan kita keinsafan, sebab kita jadi orang macam mana? Ayat terakhir tadi, ayat yang kelima ke enam tadi, apa kata Allah Azza wa Jalla? Iaitulah illal ladzina amanu wa amilus salihat, iaitu orang-orang yang beruntung kata Allah, tidak ada melainkan orang itu beriman, beramal saleh. Mudah-mudahan itulah yang kita nak dalam hidup ini, kekal dalam keimanan, kekal dalam amalan yang saleh, kekal dalam ketakwaan kepada Allah Subhanahu wa taala. Itulah sekadar 3-4 ayat sebenarnya tafsirkan tadabbur tadi. Moga-moga sampai mesejnya. Berdiri bercakap yang mendengar insya-Allah, baik menonton live kita pada pagi ini. Wallahu alam. Aqulu qawli hadza astaghfirullahal azim li wa lakum wa lisairil muslimin wal muslimat fastaghfiruhu ghafurur rahim. A'udzu billahi minasy syaithanir rajim. Bismillahir rahmanir rahim. Alhamdulillahi rabbil alamin. Wassalatu wassalamu ala sayyidina Muhammad wa ala alihi wa ashabihi ajma'in. Allahumma inna nas'aluka ridha'aka wal jannah. Ya Allah, ya Tuhan kami, mohon kami kepadamu ya Allah redha-Mu dan syurga-Mu. Allahumma jammilna bil afiyati was salamah. Hiasilah kami dengan keafiatan, kesihatan dan keselamatan. Allahumma jammilna bit taqwa wal istiqamah. Ya Allah, hiasilah kami dengan taqwa dan al istiqamah. Rabbana zalamna anfusana. Ya Allah, ya Tuhan kami telah banyak zalimi di diri kami sendiri. Wa illam taghfir lana, jika engkau tidak mengampuni kami, wa tarhamna merahmati kami, lanakunanna minal khasirin, kami akan tergolong dalam golongan hamba-Mu yang rugi serugi-ruginya. Allah maghfir lana dhunubana, ya Allah ampunkan dosa-dosa kami, wali walidina, dosa ibu ayah kami, kama rabbuna sighara, bagi mereka didik kami berkecil hingga dewasanya kami. Allah manawwir qulubana bil iman, ya Allah cahayakan hati kami dengan keimanan. Allah ma'alif baina qulubina, ya Allah satukan hati-hati kami semua ya Allah. Rabbi yassir wa la tu'assir, ya Allah permudahkan dalam urusan amal ibadat kami dan tidak engkau mayahkan kami. Allahumma ahyina bil iman, hidupkan kami dalam iman, wa amitna bil iman, dan matikan kami dalam keimanan. Rabbana atina fid dunya hasanah, ya Allah ya Tuhan kami, berilah kepada kami dunia yang bahagia, membahagiakan kami. Wa fil akhirati hasanah, akhirat yang bahagia, membahagiakan kami. Wa qina adzaban nar, dan jauhkan kami ya Allah dari bakaran api neraka yang bernyala-nyala, yang menakutkan kami, menggerunkan kami, menyusahkan kami, mengecewakan kami. Wassallallahu ala sayyidina Muhammad wa ala alihi wa ashabihi ajma'in. Walhamdulillahi rabbil alamin.
taqabbalallahu minkum, taqabbal ya karim. Wassalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.